Hai kawan-kawan, kabar eh? Waras? Apakah benar Pak Jokowi mengundang Elon Musk untuk berinvestasi di Indonesia? Ya benar dong. Hari ini kita ngomong tentang perusahaan yang bernama Tesla. Yang pertama, Tesla bermula dengan nama Tesla Motors oleh dua orang engineer bernama Martin Eberhard dan Mark Tarpening. Dan aspirasi mereka ialah untuk membuktikan yang kereta elektrik itu lebih bagus daripada kereta yang menggunakan tenaga petrol. Dan aspirasi mereka ialah untuk memulihkan kembali perubahan iklim, the climate change di planet kita ini. Yang kedua, tahun 2005, Elon Musk telah menginvestasi sebanyak 7.5 juta US dollar dan beliau menjadi the face of Tesla atau kita namakan the red dot. 2007, Tesla dapat investasi atau pelaburan sebanyak 40 juta US dollar termasuk daripada founder Google. Siapa dia? Larry Page. Yang ketiga, 2008, Elon Musk menjadi CEO kepada syarikat Tesla dan mereka melancarkan kereta pertama mereka yang dinamakan Tesla Roadster, satu JV bersama dengan syarikat Lotus untuk menjadikan kereta macam kereta Lotus Elise. Tapi disebabkan banyak variasi, kos pembikinan melonjak naik, jadi Tesla Motors hampir bankrupt. Ini membuatkan Elon Musk terpaksa mengurangkan 25% daripada tenaga pekerja dan cuba mencari wang dari para keluarga untuk membayar gaji setiap minggu, minggu ke minggu. Sehingga mereka mendapat pinjaman 465 juta US dollar daripada US Department of Energy yang mana duit ni semuanya telah pun dibayar balik sepenuhnya. Yang kelima, antara model-model kereta yang telah dibuat oleh Tesla ialah Model 3, Model X, Model S dan Model Y. Dan kereta Tesla ni menarik bukan sahaja sebab dia menggunakan kuasa bateri, tapi ia menggunakan juga autonomous driving. Maknanya tak perlu drive, anda lepak je dalam kereta tu, kereta tu will drive by itself. Cool. Yang keenam, jualan kereta Tesla pada tahun 2017 ialah 12 bilion US dollar. 2018, 21 bilion. 2019, 25 bilion. Pada tahun 2018 nilai syarikat Tesla telah menjangkaui 60 bilion US dollar dan pada tahun ini mereka cuba untuk berjumpa dengan the CEO of Apple, Tim Cook, untuk mengajak Apple membeli Tesla harga 60 bilion tapi Apple tak nak. Hari ini nilai syarikat Tesla ataupun market capitalization mereka ialah 627 bilion US dollar. Meningkat 10 kali ganda daripada 2018. Bayangkan. Crazy. Dan yang terakhir sekali, tahukah anda salah seorang follower fanatik syarikat Tesla ni yang bernama Brandon Smith melabur 10,000 US dollar. Duit yang dia ada tu, itu saja duit dia. Dan dia laburkan dalam Tesla dan terus melabur pada tahun 2017. Hari ini kawan-kawan, beliau adalah seorang multi-millionaire atau dinamakan Tesla-nair. Jadi apakah pengajarannya kawan-kawan sekalian? Okey, bagi saya, satu bisnes tu tak akan menjadi satu bisnes yang besar tanpa aspirasi yang besar. Satu aspirasi yang membuatkan kita nak bangun pagi, nak berjuang bermati-matian untuk menegakkan aspirasi ini. Macam Tesla contohnya. Aspirasi mereka ialah untuk mengurangkan atau membenteras climate change, perubahan iklim, the whole planet. It's a huge aspiration. Yang kedua, betapa pentingnya untuk usahawan anda menonjolkan diri sebagai peneraju utama bisnes anda. You are the red dot. Bagaimana Steve Jobs kepada Apple, bagaimana Elon Musk kepada Tesla. Yang ketiga, kenapa valuation Tesla meningkat bukan satu kali tapi 10 kali ganda? Ini disebabkan selain daripada pembikinan kereta, mereka juga ada energy and solar business. Mereka ada sistem pembikinan bateri. Mereka tahu bagaimana untuk membina rangkaian pengecas kereta. Mereka adalah satu OEM. Dan OEM untuk negara US, Canada, Europe, China, Japan and Southeast Asia. Besar tu. Dan juga mereka ada research and development in autonomous driving. Ini semua dinamakan your business value chain. Okay? Itu kawan-kawan
saya kongsikan pada hari ini antara perkara-perkara yang anda akan pelajari bila anda bersama kita. Jadi ikuti program kita yang akan datang. Contohnya satu program bernama Dwi Naga, dua orang mahaguru capital dan market mechanism yang akan membongkarkan rahsia-rahsia bagaimana membina dan melonjakkan bisnes anda dan memastikan operasi berada pada tahap yang 100% tight. Okay? Itu sahaja daripada saya, Nash Hidros. Kita jumpa lagi dalam the next series of Industry News. So go out there and create precession. Ciao!